Assalamualaikum, nama saya Syarizal bin Saini dari 2 Diploma Teknologi Kepalai. Nama penyelidik pensyarah kami ialah Puan Fatin Najlah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Afidin bin Muhammad Ghazali dari 2 DBM MPK. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syahmi bin Muhammad Nazari dari program 2 Diploma Kepalai. Afiq, ni mesin apa Afiq? Ni nama dia mesin penggulung logam. Terdapat banyak masalah yang ada di mesin ini, iaitu sebelum itu, kalau nak tahu penyataan masalah yang berada pada mesin logam ini, ayo kita tengok. Penyataan masalah pada mesin terdapat 3. Yang pertama, penyataan masalah pada mesin logam tersebut adalah, yang pertama, kos yang agak tinggi yang akan membebankan company yang kecil untuk melaburkan pada mesin tersebut. Penyataan masalah yang kedua pula pada mesin penggulung logam adalah saiz yang agak besar dan berat dan sukar untuk meletakkan di bengkel yang kecil. Penyataan masalah yang ketiga ataupun yang terakhir sekali, mesin ini tidak mudah alih untuk dibawa di mana-mana sahaja. Terdapat 3 objektif pada mesin penggulung logam mini tersebut. Yang pertama, mereka sebuah bentuk mesin penggulung logam mini ini untuk kegunaan pelajar dan pensyarah. Yang kedua, membina sebuah projek mesin penggulung logam mini ini berdasarkan reka bentuk yang dihasilkan. Yang ketiga dan terakhir, menguji kefungsian mesin penggulung logam mini ini yang telah dibina. Kelebihan projek ini, yang pertama, dapat menyempatkan ruang untuk menyimpan dan mudah alih untuk dibawa ke mana-mana sahaja. Yang kedua, dapat menyebabkan kos penyelenggaraan, pengoperasian dan mudah untuk digunakan oleh pekerja baru kerana tidak memerlukan kemahiran yang tinggi untuk menggunakan mesin ini. Terdapat 2 skop kerja tentang mesin penggulung logam mini ini. Yang pertama, mesin penggulung logam mini ini hanya tertumpu di bengkel kimpalan atau di industri kecil sahaja. Yang kedua, mesin penggulung logam mini ini hanya boleh menggulung plate yang berketebalan 2 mm maksimum dan 50 mm lebarnya maksimum. Hari ini kita akan membuat demo pada mesin penggulung yang kami bina. Yang pertama sekali, kita mengetatkan pipe kita untuk membuat pusingan bulatan. Dan kedua, kita akan membuatkan ruling pada plate dan membuat bentuk bulat. Kita akan buatkan bulatan dan kita akan pecahkan dia supaya membuat bulatan penuh. Jika bulatan sudah penuh dan plate dah menjadi bulat, kita akan bukakan dia. Lalu kita menghasilkan bulatan yang penuh. Sekian, terima kasih.